Okay guys, assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Admin pada kali ini. Okay, kali ini kita bawakan seorang lagi individu yang berkebolehan untuk mengurut, termasuk urutan memulihkan tenaga batin, kolesterol, darah tinggi dan juga macam-macam urat, salah urat dan sebagainya lah. Kalau tersedia pun boleh, Wak Jo, tersedia boleh dapatkan iman Wak Jo di alamat macam mana Wak Jo? Bukit Pasir Muar Johor. Anda di sekitar Bukit Pasir Muar Johor, inilah Wak Jo, salah seorang tukang urut yang popular di sana. Dan anda yang berada di Melaka, kerana mendapatkan nikmat urut daripada Wak Jo, boleh nanti saya sertakan nombor telefon. Okay. Berapa nombor telefonnya, Wak? 019-631-01-65. Nombor telefon Wak Jo. Sekali lagi, 019-631-01-65. Wak Jo di Kampung Bukit Pasir Muar Johor. Jadi mungkin anda di sekitar Muar, mungkin kadang-kadang tercari-cari di manakah khidmat urut yang boleh kita dapat. Oh, memang rasa sakit situ. Itu terasa. Kalau tengok macam ringan je tekanan jari tu, tapi kita terasa sakit dia. Ini ada masalah lah, masalah kolesterol, urat rasa macam berbiji je. Jadi apa yang Wak Jo sedang lakukan adalah melakukan urutan untuk pecah kolesterol lah. Sakit tapi puas hati. Selalu lutut tapi ada masalah kan? Ha? Sakit? Memang terasa sakit. Tapi paling sakit nanti yang sebelah belakang tu lah. Oh. Sebab tu kalau Farhan tekan pun dia rasa. Okay guys, wajah Wak Jo.